tender meriam beroda 155mm untuk tentera darat dibuka tidak lama lagi. Syarikat-syarikat asing dan rakan-rakan tempatan dikatakan sedang bersiap sedia untuk memasuki tender terbabit yang sedang digembar-gemburkan bakal diiklankan tidak lama lagi. Memetik daripada portal pertahanan Defence Security Asia, Kementerian Pertahanan dijangka mengeluarkan tender perolehan meriam bergerak beroda Wheel Self Propelled Howitzer tidak lama lagi untuk memenuhi keperluan unit-unit mekanis tentera darat. Syarikat-syarikat asing dan rakan-rakan tempatan dikatakan sedang bersiap sedia untuk memasuki tender terbabit yang sedang digembar-gemburkan bakal diiklankan tidak lama lagi, sebagaimana yang diperkatakan oleh komuniti pertahanan tempatan sebelum ini. Tender untuk Wheel Self Proper Howitzer itu dikatakan sepatutnya diiklankan pada bulan Jun tahun lepas, tetapi ianya ditangguhkan ke awal bulan ini di mana ia tidak juga muncul. Sebenarnya, kabar tentang tender bagi Wheel Self Proper Howitzer ini telah lama berkumandang, sekurang-kurangnya lebih daripada 10 tahun. Ianya lama sebelum Indonesia maupun Thailand memiliki meriam jenis itu. Tetapi kabar bertiup kencang bahawa tender bagi meriam terbabit akan diiklankan tidak lama lagi, dengan banyak petanda-petanda yang dikatakan telah pun muncul. Di antara tanda-tanda itu adalah kemunculan ejen-ejen tempatan menandatangani MOU dengan syarikat pembuat meriam antarabangsa dengan tujuan utama untuk memasuki persaingan bagi merebut kontrak daripada tentera darat itu. Tentera darat mempunyai keperluan sehingga 36 buah meriam bergerak beroda untuk memenuhi keperluan unit-unit mekanis tentera darat. Tetapi terdapat juga spekulasi hanya 18 buah meriam sedemikian akan dipesan oleh tentera darat. Pengurangan meriam bergerak beroda daripada 36 buah kepada 18 buah berkemungkinan berpunca daripada keadaan ekonomi terkini negara yang terjejas teruk akibat pandemik COVID-19 sejak 2 tahun lepas. Bagaimanapun, terdapat kemungkinan bahawa 18 buah akan dibeli pada rancangan Malaysia ke-12 di bawah peringkat pertama, manakala tambahan 18 buah lagi akan dibeli pada peringkat kedua di dalam rancangan 5 tahun yang seterusnya, dan ianya membawa keseluruhan kepada 36 buah. Ia adalah lebih kurang sama dengan program perolehan pesawat Fighter Lead-In Trainer Light Combat Aircraft untuk QDM dengan 18 buah pesawat dibeli pada RMK ke-12, manakala tambahan 18 buah lagi pada RMK ke-13. Antara yang bakal memasuki tender itu adalah meriam SPS beroda Sisa 155mm 52 kaliber yang dibangunkan oleh syarikat Nexter System. Ianya dahulu dikenali dengan nama Giat yang berpangkalan di Perancis. Sememangnya dan sepatutnya Sisa ini menjadi front runner kerana ia telah pun diuji oleh tim penilai tentera darat selama beberapa tahun lamanya. Ianya meliputi keseluruhan kawasan di semenanjung Malaysia. Komitmen Nexter System terhadap jangkaan kontrak daripada Malaysia ini memang perlu dipuji. Ditambah pula, ia telah menjalin kerjasama dengan syarikat tempatan di dalam memasang meriam LG-1 105mm MK3 yang kini digunakan oleh Brigade Para. Jikalau Sisa 155mm itu berjaya di dalam persaingan di Malaysia, terdapat kemungkinan meriam itu akan dipasang di kemudahan pemasangan yang dimiliki oleh rakan tempatannya itu. Selain itu, meriam-meriam SPS beroda yang dijangka menyertai persaingan Kementerian Pertahanan itu adalah Archer Mobile Howitzer System 155mm 52 kaliber yang dibangunkan oleh syarikat BAE System. Antara kelebihan sistem ini, ia boleh diangkut dengan pesawat pengangkut strategik A400M Atlas bagaimana yang dimiliki oleh QDM dan memudahkan ianya untuk diatur gerak ke mana-mana lokasi di Malaysia. Sebagaimana yang kita tahu, BAE System juga telah lama bertapak di Malaysia dan mempunyai hubungan baik dengan Kementerian Pertahanan. Selain itu, meriam bergerak beroda Yabuk yang dibangunkan oleh firma pertahanan Turki MKAK dan T5 oleh Syarikat Pertahanan Afrika Selatan dijangka bersaing di dalam tender yang bakal dibuka oleh Kementerian Pertahanan. Meriam-meriam lain adalah Nora B52K1 155mm yang dibangunkan oleh syarikat Yugo Import SDPR JP dan Zuzana 2 155mm yang dibangunkan oleh syarikat Konstrukta Defense dan ZTS Special daripada Republik Slovak. Satu lagi meriam adalah meriam SPS beroda SH-15 155mm yang dibangunkan oleh firma pertahanan China Norinco. Okey, di antara banyak-banyak meriam SPS ini, rasa-rasa apakah pilihan Malaysia? Jika anda mempunyai sebarang pendapat ataupun cadangan, sila tinggalkan di ruangan komen yang disediakan di bawah.